Okay, Assalamualaikum and good morning everyone, H5. So today we are streaming live from DK3. So bye-bye sikit kat kawan. Ada tak kawan-kawan je kat situ? Hi sikit. Apa tak? Okay. Okay dah. Dah 5 minit dah masuk. Okay, wayar dia tak panjang sangat. So kalau tak nampak bagi tahu ya. Okay, kita tengok siapa ada kat sini dah. Madu. Okay, get ready with your topic 9 notes. Today we are going to enter the new subtopic 9.2 rules of differentiation. Okay, are you ready guys? Okay, let's do this. Okay, we have, before I forget, we have Mr. Musyadi, the head of unit for mathematics, the head of mathematics unit. Will be joining us today. Alright. So kalau ada apa-apa yang saya tak perasan, bagi tahu ya kat dalam live ni. Okay. Yang di YouTube kalau tak dengar, boleh bagi tahu saya. Jangan buka YouTube kat sini, nanti bergema. Alright. So hari tu kita dah masuk the basic principle, the first principle, finding the derivative using the first principle, dan saya dah juga ajar how to denote the differentiation punya sign kan. It can either be, kita boleh tulis je dalam bentuk okay, dy dx ni kita selalu nampak lah, dy dx. Nervous pula bagi ni kan. dy dx kita selalu nampak, ataupun saya kata f prime x boleh jadi juga y prime, dan saya kata kalau y double prime ni bukan typing error, dia memang ada, kita boleh cari the second order of differentiation. Okay, so ini adalah notation, maksudnya ayat matematik, meaning that macam dalam saya katalah language matematik, kalau awak tanya dekat orang, tunjuk dekat orang yang tak belajar maths, they won't know that this means differentiation. Dia nampak macam apa benda y prime ni kan. Subset kepada y ke, dia tak tahu sebab dia tak belajar differentiation. So we know that this type of writing is the notion for differentiation. Okay, selain daripada tu, there are words juga yang akan boleh denote differentiation, such as selain dia kata find the differentiation of, dia juga boleh kata find the gradient of the slope. Okay, gradient ni pun maksudnya dy dx juga, so dia adalah equivalent maksud dia eh. So kalau dalam soalan dia minta gradient, awak jangan terkejut, okay, maksudnya dia minta differentiation jugalah. So last lecture, Monday lecture, we are using the first principle for 9.1. So for today, we are going to enter a more familiar types of differentiation, which is the rules of differentiation. Dah pernah belajar kan masa SPM dulu? Nama dia apa? Pembezaan. Pembezaan, betul tak? So mungkin daripada sini kita dah tahu dah some of the rules. Okay, kita tengok sikit, recall balik what you have learned last time masa sekolah dulu. Masa ni dah belajar online kan? Betul tak? Tak eh? Belum masa SPM tu, nak SPM tu bukan belajar online ke ni?
Masa kat sekolah lah, bukan dengan saya kat sekolah. Okay. So there are some rules that we have to know. A constant function, how to differentiate a constant function. So saya dah bagi dekat sini the rules and also the example. So for example, we have y equals to 3, the differentiation will be 0. Okay, so memang macam tu lah. Differentiate constant akan dapat kosong. Power rule. Sum or difference ni maksudnya kalau kita tambah ataupun tolak. So bila kita tambah ataupun tolak, kita boleh separatekan dia. Kita boleh differentiate satu-satu. Okay. But the problem when we have two function yang kita multiply. So bila kita ada dua function yang kita multiply, common mistake that people always do adalah dia macam seronok sangat buat differentiation. Apa yang dia buat? Dia differentiate satu-satu. Ni salah lagi. Okay, this one dia differentiate jadi 3x squared plus 0. Lepas tu yang lagi satu dia differentiate jadi 4x plus 1. Bila awak dah banyak buat latihan, dah macam awak rasa macam apa yang salahnya, betul lah cikgu. Tak boleh. Bila dua function yang kita darabkan, ni kita darabkan dia kan. So there are rules. Macam trigo juga. Trigo punya compound rules. Let's say you have sine A plus B. Secara automatiknya, kalau otak you terlupa bahawa kita ada rules of compound angle kat sini, awak akan buat sine A plus sine B. Pergi expand macam biasa. Salah kan? Because we have the rules for compound angle. Macam mana sine A cos B plus cos A sine B macam tu. Ya, sama lah juga dengan concept product rule ni. So bila kita ada dua function yang kita darabkan macam ni, ya, yeah, lambat sikit. Okay, ni the first function and this is the second function. We have to use the product rule. Kita tak boleh suka hati differentiate dia asing-asing. Kalau macam ni mungkin nampak. Tapi mungkin bila dia melibatkan dua function yang berbeza. Contohnya, saya punya OneNote ni lambat sikit. Contohnya saya ada y equals to 2x ln x. Ha, kan dua function yang berbeza, satu polynomial, satu logarithm. So kita tak boleh suka hati differentiate dia jadi 2, lepas tu ln x kita akan differentiate jadi 1 over x. Okay, tak boleh macam ni. Kita differentiate satu-satu. Sebab dia ada rules. Kalau dua function kita darabkan, nama dia adalah product rule. So product rule dah pernah belajar juga masa SPM dulu. Okay, mungkin awak pelik dekat sini. Tapi kat sekolah dulu awak belajar yang U, V prime plus V U prime. Ha, samalah ni. Ni FX darab dengan dia punya G prime X, GX time X. Ha, inilah U, V prime plus V U prime. Ha, baru nampak familiar kan? Kalau tak tadi, tak nampak familiar. Ini saya tulis dalam bentuk function since topic 5 dulu. You dah belajar kan cara tulis function, function and graph. Alright, so that is the product rule. Okay, next one, quotient rule. Quotient rule pula, kalau tadi product rule adalah untuk dua function yang kita darabkan, quotient rule untuk dua function yang kita bahagikan. So ingat tak formula dia masa belajar kat sekolah dulu? Dy over dx equals to v u prime minus u v prime over v squared. Sama juga konsep dia macam tadi, tak boleh separatekan. Nak differentiate tu tak boleh separatekan satu-satu, lepas tu bangin bahagi je, tak boleh. Sebab dia ada rules dia, kita panggil dia sebagai quotient rule. Bila dalam soalan, when the question ask you, use the quotient rule. Ha, dia saja je nak bagi gempak soalan tu, padahal boleh je dia tanya differentiate terus. Tapi saja je dia nak tulis quotient rule. Awak pun dah gelabah benda quotient rule ni. Ha, quotient rule ni ni lah. Ataupun ni soalan objektif kan. Dia tanya, which of the following is the quotient rule. So kena tahulah quotient rule yang mana satu. Like I said,
bila kita mod soalan objektif ni, cara kita belajar pun lain. Dah tak boleh dah nak hafal solution, working semua tu, because there will be no marks for working. Dia nak tengok awak tahu ke tak, tahu ke tak, tahu ke tak. Especially the basic concept ni lah. Okay, last one adalah chain rule. Chain rule pun dah pernah belajar dekat sekolah dulu, kita recall balik. SES pun dah pernah belajar kan? Okay. So chain rule ni senang je konsep dia. Kita tengok kat sini. Saya besarkan sikit. Okay, kita nak dy over dx. So dy dekat sini. And then hasil dia kita nak lagi satu, kita nak dx pula dekat bawah. So dx will be here. So yang kita perlu tambah dalam kita punya chain rule adalah this one lah, du ni. So du ni can be any huruf sebab kita akan cancel off dia pun. At the end of the day kita akan cancel off dia. A ke B ke, kalau kat sini A, kat sini pun DA lah. Kalau kat sini DC, kat sini pun DC lah. So that is the concept of chain rule. So takpelah, kita try buat example dulu. Okay. Ready with your notes? Tak apa. Kalau nak tengok dulu pun boleh. Nak salin nanti pun tak apa, tak ada masalah. Alright, so whenever we find the derivative, make sure you write it like this. F prime x. Okay. Dulu cikgu saya pesan masa saya buat A-level, dia kata you don't put equal, equal, equal. You sendiri tak tahu apa benda you letak. Equal, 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 equal sampai habis equal. Tak bolehlah macam tu. Kita kena tahu apa yang soalan tu minta. Contohnya kan masa UPS hari tu, soalan minta term ke berapa, tapi yang awak dapat R ke berapa. So daripada R tu kita kena cari pula term kan. So always check back what the question want. So for us, for example, this question kita tulis F prime X equals to. Okay, boleh tak kita differentiate satu-satu ni? Boleh, because it's connected by plus or minus. Boleh ya? So we differentiate lah. 2 times 4 is 8. 4 bawa depan kan? Ingat tak lagi differentiate macam mana? Power bawa depan and power berkurang 1. So x jadi kuasa 3 macam tu. Okay. Try lagi satu. 3 bawa depan, 3 darat 6. 18. X squared plus 1. Okay, very good. So ingatlah, differentiation ni tak susah sangat. So you still remember how to do this. Okay, how about this one? Okay, bila kita jumpa square root ni, agak susah untuk kita nampak power dia. So sebelum kita differentiate, saya tak differentiate lagi. Saya simplify dulu fx ni. Okay, mungkin awak rasa apa benda cikgu Azhar ni senangnya. Tak, ini adalah benda basic yang orang selalu careless. Okay, so kita kena buat betul-betul. So square root x ni adalah x to the power of half. Saya dah differentiate belum? Belum. So nampak still lagi fx. So now baru kita boleh differentiate when we have in simplified form. Maksudnya semua dah dalam bentuk power. Okay, and then we have 12 x cubed plus half x to the power of negative half. Okay, macam saya katalah, dalam maths ni dia tak berapa suka jawapan yang power ni kuasa negatif. Tapi ada orang dia takut nak simplify jawapan dia sampai habis sebab takut salah buat kan. Tapi you have no choice sebab macam hari tu masa buat soalan test short quiz semua tu kan, ada you dapat jawapan dia 1 over set 3. Lepas tu dalam pilihan jawapan tak ada tu, lepas tu tengok-tengok ada jawapan D, none of the above. You pun ambil jawapan none of the above. Sebenarnya ada dalam jawapan tu, dia cuma letak dalam bentuk proper, which is set 3 over 3. Ha. Sorry ya. Tak proportionate. Nampak tak? Okay, you punya jawapan 1 over set 3. You pergi pilih none of the above. Sebenarnya dalam pilihan jawapan ada set 3 over 3 ni. You lupa nak rationalize-kan dia. So those are the thing that we have to remember lah. Dalam math, dia ada banyak cara tulis dia. Contohnya macam ni kan. We can write it as
12 x cube plus x to the power of negative half ni, kita boleh bawa dia turun bawah, dia akan jadi positif. Dia akan jadi macam ni lah. So bila pilihan jawapan awak tak ada yang macam ni, check, tengok satu-satu. Sebab dia akan tricky, dia akan tulis last kali tu none of the above. So awak pun dengan seronoknya pilih none of the above tu. Sebelum pilih none of the above tu, check dulu whether betul ke tak, tak ada jawapan dalam pilihan tu, eh. Sebab kadang-kadang cara tulis dia sahaja yang berbeza. Tapi kalau dalam working biasa yang sebelum ni, kita takut nak tukar sebab takut salah, kan. Dah tukar takut salah. Tapi check baliklah. So we have to know that x to the power of negative half can also be written as 1 over 2 x to the power of half, which mean x square root of x macam ni lah. Okay, boleh follow lagi semua orang? Alright. So kita tengok yang bawah pula, C dengan D ni. Tadi saya kata bila ada dua function yang kita darabkan, kita boleh guna product rule. Tapi dalam kes ni, boleh tak expand? Boleh tak expand? Senang tak nak expand? So bagi saya, dalam kes yang kita boleh expand, we better expand sebab nak guna product rule tu dia panjang sikit. Nak kena buat U, nak kena buat V, nak kena cari U prime, nak kena cari V prime. So kalau case yang boleh simplify ni, saya akan expand dulu x squared minus 2x plus x minus 2. Ni saya dah differentiate ke? Belum. Saya cuma simplify, expand dia dan simplify. Alright, like that. And then baru kita boleh differentiate dia. Kita akan dapat. DK ni dia tak proportionate, eh. Hari tu okey je kan kat sebelah. 2x minus. One. Okay. Salah ke kalau kita guna product rule kat sini? Tak salah. Sama sahaja. You nak guna product rule pun boleh. Cumanya dia kena ikut step by step formula tu kena betul lah. Pun sama juga. You will get the same answer. Mungkin jawapan tu dalam bentuk factorization ke, dalam bentuk bracket ke, tapi nilai dia tetap sama. Okay, so tak salah pun kalau nak guna product rule dekat sini. Okay, how about next one? Okay, this one also we can use Gaussian rule. Tapi sebelum saya guna Gaussian rule tu, saya tengok soalan ni senang tak untuk saya simplify. Saya rasa macam senang because we can separate them like this. So algebra awak memang kena kena mantap lah dekat sini. Sebab ada orang dia macam takut. Betul ke kita boleh buat macam ni? Kita boleh separate dia? Boleh, eh? Because the denominator yang sama. Kalau numerator dia yang sama, the other way round, tak bolehlah pecahkan macam ni. We can do like this because of the denominator is the same. Now we can simplify them, which equals to 2 plus 7x to the power of negative 1 minus 3 to the power of x power of negative 2. Okay, nampak tak bila saya buat ni, power tu saya sentiasa letak dekat atas supaya kita senang nak differentiate. Saya tak letak dia 3 over x squared. Sebab kita susah nak nampak bila differentiate, it will senang buat careless mistake lah. So kita tak nak buat careless mistake, so kita try buat step yang betul. Okay, and then kita differentiate, we will get negative 7x to the power of negative 2. Remember, negative 1, we minus 1, we will get negative 2 plus, eh? Plus, kenapa plus? Power dia negative, letak ke depan. Plus 6x to the power of negative 3. So this is your answer, which can also be written, which can also be written as negative 7 over x squared plus 6 over x cubed. Macam tu. Boleh? Okay, kejap saya check yang di rumah. Bukan yang di rumah. Yang di YouTube.
okey ke? Okey ke yang di sana? Okey. Next one, yang ni boleh try buat sendiri. E, F dengan G. Eh, tak boleh, tak boleh. Kita kena buat. Okey, boleh kita teruskan? Okey, kita tengok jap yang di sana. Sana Ken. Okey, okey. Okay. Alright. So kita teruskan buat. So this one boleh tak kita expand? Boleh juga kita expand, tapi nak expand tadi tak semudah yang tadi. It's not as easy as just now. So kita boleh try buat product rule dekat sini. So bila kita nak guna product rule, what we have to do is we have to identify which is our U, which is our V. Untuk product rule tak ada masalah sebab dia darab. So yang mana satu nak jadikan U pun boleh, nak yang mana satu nak jadikan V pun boleh. But then selalunya kita akan ambil yang depan lah sebagai U, yang belakang sebagai V. And then we can write, saya guna pen biru ya. Kalau tak nampak bagi tahu eh. U equals to 3x cube minus x to the power of half. Okay, tengok eh. Bila saya dapat set x ni, saya tak tulis dia sebagai set x. I write it as x to the power of half. So baru senang kita nak cari dia punya u prime. So we will get 9x squared minus half x to the power of negative half. Okay, ni masih lagi dekat atas eh. Kalau dia dekat bawah barulah kita jadikan dia positif. Kalau kita tukar kedudukan dia. Okay, and then our V would be 6 minus 3x to the power of 5. And V prime equals to negative 15. Very good. X to the power of 4. Okay. So now what we have to do is just substitute this into the formula of product rule, which is U V prime 3x cubed minus x to the power of half multiply with negative 15 x to the power of 4. Tak apa, awak boleh buat sama-sama. And then we have 6 minus 3x to the power of 5 multiply with 9x squared minus half x to the power of negative half. Okay. So sebelum awak pergi lebih jauh, pergi expand ke apa, better awak check dulu dekat jawapan A, B, C, D tu ada tak jawapan macam ni. Sebab ada orang dia dah selalu buat maths kan. Dia selalu buat working sampai habis. Kadang-kadang kita tak perlu pun expand dia. Jawapan dia memang dalam bentuk bracket factorization macam ni. So saya kata sebelum kita pergi lebih jauh, awak check dulu dalam jawapan tu ada tak yang equivalent dengan ni. So that is how you answer the objective question. Sebab jangan terlalu fokus buat dan lupa nak check jawapan yang ada, pilihan jawapan yang ada kat situ. Kadang-kadang kita tak perlu kira sampai habis pun, jawapan tu dah ada. Yang penting kita dah apply dia punya formula product rule tu. Okay, so mungkin dia expand negatif 15 ni ke masuk dalam ke. Okay, check dengan jawapan akhir belakang. Okay, boleh? So ini je lah jawapan dia. Maksudnya kita boleh expand ataupun kita boleh tinggal macam ini sahaja, tapi always remember to check with the multiple choice punya answer tu. Okay, ada soalan? Saya ada salah tulis ke? Ya? Yeah? Plus. Tapi portion rule ada over V squared? Ah,
Boleh, maksudnya nak guna V V U prime plus U V prime ke? Boleh, tak ada masalah sebab dia product rule. Ini depan atau ini depan pun boleh, tak ada masalah. Sama saja kan? So product rule tak kisah. Tapi bila kita jumpa quotient rule, dia mesti V yang dekat depan. Sebab quotient rule formula dia tolak. Tolak. So kalau tambah, macam awak adalah 2 tambah 5 dengan 5 tambah 2. Will this affect your answer? No. Tapi kalau 2 tolak 5 dengan 5 tolak 2 dah lain dah kan? Okay. Thank you for asking. Tak nampak lah. Okay. So next one, ini kita panggil dia sebagai orang kata apa ni, saya suka panggil dia perut. Sebab perut ni dalam bracket ni dia ada kuasa. So macam mana kita nak buat dia, kita tengok. F prime X equals to, so konsep asal differentiation adalah power mesti bawa depan. So sekarang power bawa depan 4. So dekat sini akan jadi apa? Masih lagi sama. Perut dia masih lagi sama. Okay, cuma kita akan differentiate dengan kuasa 3. Okay, ini differentiate macam biasa. Cuma kita akan differentiate dengan dalam perut dia. Okay, bila saya tulis macam ni, D over DX, ingat tak saya cakap dalam tutorial hari tu? D over DX ni operasi ke? Atau kata kerja ke? Ataupun kata nama? Verb or noun? Verb ataupun noun? Verb kata kerja, operasi. Noun tu kata nama, macam benda. Verb. Ini adalah operasi. Kalau DY, DX, noun. Sebab ini adalah benda ni yang kita differentiate ni, dy dx. Tapi bila saya tulis d over dx ni, maksudnya macam kita kata kita kena differentiate dulu benda ni. Differentiate. Bukan dy over dx, d over dx. Maksudnya operasi pembezaan ke atas bracket ni. Okay. Dah cakap bahasa Melayu, dah cakap bahasa Inggeris. Bahasa Tamil dengan Mandarin tak reti. Okay, so bahasa Melayu dia kita buat operasi ke atas bracket ini sahaja. Saya letak ke kuasa? Tak, tak. Kita ambil yang dalam perut dia sahaja. So operasi dalam perut dia sahaja. So dah habis ke differentiation kita? Tak, selagi ada perkataan D over DX ni belum habis lagi. So that's why it's sebab saya lah. Saya takut saya careless. Saya takut saya terlupa nak differentiate kat dalam ni. Saya buat dulu macam ni. Ada orang dia suka terus differentiate je. Letak depan, lepas tu terus bagi hasil differentiation. Pun tak salah, pun tak salah. Tapi saya cuma tunjuk ni sebab first time kan. Untuk hari ni. So kita buat dulu. 4x to the power of 5 minus 3x cube. Okay, hasil differentiation berapa? 20x to the power of 4 minus 3. Macam tu je lah jawapan kita. So ada lagi tak perkataan D over DX kat sini? Tak ada. Maksudnya kita dah habis differentiate. So itulah guna perkataan D over DX kat sini nak menunjukkan bahawa oh kita belum habis differentiate lagi. There is still working that we need to do. There is still operation that we need to do and operation dia adalah pembezaan. Sebab operation yang awak tahu biasalah tambah, tolak, darab, bahagi kan. Tapi dalam ni kita ada lagi satu operation namanya D over DX. That's why saya kata D over DX tu adalah verb, kata kerja. Okay, next one. Okay, selain daripada kat sini guna quotient rule, saya boleh juga simplify dia. Saya saja bagi satu contoh yang menggunakan set. Sebab awak bila jumpa set je takut kan. So this one adalah x cube over x to the power of half plus 3 over x to the power of half. Macam tu. Which kita boleh simplify. Saya differentiate ke ni? Tak. Saya tak differentiate.
saya cuma simplify dia. Okay, x to the power of 3, x to the power of half. Ada lagi orang tak tahu macam mana nak simplify dia. Ingat eh, ni topik satu hari tu, index. Kita buat macam mana nak simplify dia? 3 minus half. Kenapa 3 minus half? Sebab dia punya power sama. Okay, kalau dah 8, kita berhenti 8.50 kan? Okay. Sebab power dia sama. Power dia pula sama. Apa yang sama? Base dia sama. Power boleh tolak. 3 minus half, kita akan dapat berapa? 5/2. And then this one kita boleh bawa dia naik atas dan power dia akan jadi begitu. Okay, saya dah differentiate ke? Belum. Saya cuma tukar daripada ini kepada ini. Sebab bila dia tak ada fraction tu, tak ada bahagi tu, kita boleh differentiate dia lebih mudah lah. So f prime x equals to 5/2 x to the power of 3/2. 5/2 minus 1 kan? Minus 3/2 x to the power of negative 3/2. Okay. So this is our answer. Very easy. Okay. Boleh jadi juga jawapan dia dalam bentuk fraction. Dalam bentuk bracket. Dalam bentuk bracket tu maksudnya dia tak guna kaedah macam kita. Dia guna kaedah quotient rule terus. Okay, boleh juga, tak ada masalah. Okay, kita pergi kepada H. Okay, ini macam tadi ya, yang ada perut. Yang ada perut. Kenapa ada perut? Sebab dia adalah 5x squared plus 3 to the power of to the power of apa ni? To the power of 1/3. Okay, ingat ini adalah basic daripada topik 1. Ini cube root. So dia adalah sama juga dengan kuasa 1/3. Macam tu. So boleh tak kita try differentiate dia? F prime x equals to 1/3 5x squared plus 3 to the power of negative 2/3. Mana datang negative 2/3 ni? 1/3 minus 1. Very good. Dah habis ke differentiation saya? Belum. Apa yang saya perlu tulis lagi? d/dx. d/dx apa? 5x squared plus 3. Maksudnya ini adalah operasi yang kita belum settle. Kita kena differentiate pula dalam perut dia. Okay, yang depan ni salin je balik. Salin je balik. Okay, and then this one kita differentiate dapat 10x plus 3. Plus 3. 10x plus 0. 10x sahajalah. So dah dapat, itu jawapan dia. Okay, saya ajar awak macam mana nak simplify. Simplify dia. Sebab dalam kes ni kita nampak 10x ni dia tak ada kuasa apa-apa. So kita boleh buat sesuatu dengan 3 ni sebab 3 ni pun tak ada kuasa apa-apa. Bukannya tak ada kuasa. Maksudnya dia kuasa 1. So diorang dua-dua ni kuasa 1. So kita boleh tulis dia sebagai 10x/3 5x² plus 3 to the power of negative 2/3. Saya bukannya takut awak tak boleh differentiate sebab semua orang pandai differentiate. Saya takut awak tak boleh cari jawapan dalam pilihan tu sebab kita kena kadang-kadang simplify. Kadang-kadang kena nak juga dapat jawapan macam yang soalan tu bagi. Okay, so latihan lah. Always do the exercise. Okay, last one. Last one. So kita try buat ini menggunakan quotient rule. Saya tak boleh nak separatekan dia sebab dekat atas ni kuasa 1/2, dekat bawah kuasa 1. So kalau kuasa dia tak sama, kita tak boleh darab ataupun bahagi dia, betul tak? Betul ke? Kemain terima je. Betul-betul. Okay, kenapa 5 boleh darab dengan 2? Kenapa 5 boleh darab dengan 2? Kuasa dia sama. Kuasa dia 1. Tapi 5 dengan 2 kuasa X. Boleh tak jadi 10 kuasa X?
tak boleh. Kenapa tak boleh? Kuasa dia tak sama. Okay, so darab dengan bahagi kena kuasa dia sama. Macam kes ni kuasa dia tak sama, so kita tak boleh simplify dia. Bahagi X. Suka hati eh ni. Ni akan ada je yang buat macam ni. Jangan risau. Ada je. Dia buat ni per X. Ni pun per X. Suka hati macam tu. Tak boleh. Ataupun dia cerdik sikit dia buat macam ni lah. Ini dengan ini. Tak boleh juga eh. Sebab dia punya kuasa tak sama dan kita tak boleh suka hati je kita asingkan dia macam tu. Tak boleh. So nak tak nak memang kita kena guna caution rule dekat kes soalan ni. So macam mana nak guna caution rule? Awak tak nampak eh saya conteng 10 caution. Okay, U dengan V. So what is your V? X. Mesti bawah dia mesti V. Okay, bawah mesti V sebab caution rule dia tetap. Dia tak boleh macam product rule tadi kiri kanan tambah tak boleh. Okay, V equals to X, V prime equals to 1, U equals to X squared plus 2 to the power of half. And V, sorry, U prime equals to half, X squared plus 2, negative half, very good. Dah ke? Belum. Darab dengan 2X. Which kita boleh simplify kan? 2 dengan 2 kat situ. Kita dapat X squared plus 2 to the power of negative half. Okay, ni baru kita cari dia punya V. Dengan U prime. Dengan V prime. Belum masukkan dalam quotient rule. So, untuk dapatkan kita punya differentiation, we have to masukkan dalam quotient rule kita V U prime. So your V is X, your U prime is X squared plus 2 to the power of negative half. Minus apa? U V prime, which is X squared plus 2 to the power of half over V prime, which is X squared. Okay. Dekat sini yang student saya dululah dia selalu confuse masa nak simplify jawapan ni. Ni dah siap dah kita punya differentiation ni. Dah buat dah quotient rule. Masalahnya masa nak simplify. Okey, tengok elok-elok ya. Tengok baik-baik. Saya ajar ni sebab dia ajar dekat whiteboard dia lagi nampak tak apa. Nanti dalam tutorial kita tengok lagi. Okey, kita ada X squared plus 2, X squared plus 2. Saya selalu cakap apa? Apple kan? Kita ada apple kat sini. Apple kat sini. Maksudnya ada benda yang sama which kita boleh factorize dia untuk kita simplify. So, cara untuk simplify yang bahagian atas tu adalah X squared plus 2. Kita nak ambil kuasa mana? Kuasa negative half ke kuasa half? Kalau awak tak perasan, kita tengok macam ni. Kita ada X plus 2X squared. Kita factorize, kita ambil kuasa 1 ke kuasa 2? Sorry. Okay, nampak ni? X squared plus 2X squared. Kalau saya nak factorize, saya ambil X ke saya ambil X squared, saya letak luar. Saya ambil X. Maksudnya kita akan ambil kuasa yang lebih kecil. So sama case dengan ni. Kita akan ambil kuasa yang lebih kecil ni, kita akan letak luar. So kuasa negatif half ke kuasa half? Kuasa negatif half kita akan letak luar. Okay, meaning that bahagian atas ni dia akan jadi X squared sajalah. Okay, sebab yang ni kita dah letak dia dekat luar. Minus, okay. Problem orang adalah ni tinggal apa? Bila kita dah bawa kuasa negatif 1/2 kat luar, apa tinggal kat sini? Jawapan dia, kita ambil kuasa ni tolak dengan kuasa yang kita dah letak dekat luar ni. 1/2 tolak negatif 1/2. Dapat berapa? Ha, pakai kalkulator. 1. So jawapan dia adalah X squared plus 2. Okay. Ha, macam tu je lah. Betul tak Asha? Kita tak tihar-tihar guna kalkulator kan tadi? Okay, so kita dapat kuasa 1. So boleh tak simplify lagi yang dalam bracket ni?
Boleh tak simplify lagi yang dalam bracket ni? Ah, boleh buka lah. Ah, sebab ni kuasa satu. Ah, ni lah. Ni kuasa satu kan. So boleh buka lah bracket dia. X squared minus X squared. Cancel off. Kita dapat sebenarnya dekat dalam tu negative 2. X squared plus 2 to the power of negative half. Over X squared. So jawapan akhir dia, dia tak bagi jawapan akhir dia macam ni. Pilihan jawapan tu. Dia tak bagi jawapan akhir macam ni. Dia bagi yang dalam simplified form. So nak tak nak, lepas awak dah masukkan dalam quotient rule, kena juga simplify jawapan tu supaya kita dapatlah pilih jawapan mana yang betul. Rugilah kita dah buat-buat quotient rule, sekali nak pilih jawapan A, B, C, D tu tak jumpa. Ha, macam tu lah. Okay, so kena tahu macam mana nak simplify dia. Tak apa, kita buat latihan lagi quotient rule ni dan kita akan tengok macam mana nak simplify dan factorize dengan lebih baik. So so lagi 4 minit sebelum 8.50. Ada apa-apa nak tanya before we finish our class today? Okay, next class kita sambung page 9 and seterusnya. Any question? Thank you, Mr. Musyadi. Okay, kalau tak ada, boleh bagi feedback sikit dekat Mentimeter tadi. Sekejap ya. Ya, saya. Working for? Untuk G? Yang tutorial ke konsep? Oh, yang tadi. Nak tengok balik? Okay, kejap eh. Saya buka. Yang di rumah, sabar jap. Okey, dekat dalam channel Telegram, sementara tu saya buka yang tadi mana? Working apa? GHI eh? Ni ke? Boleh dulu ambil gambar. Dekat dalam My group. Okey, yang kat dalam YouTube boleh tak tolong isikan link yang saya hantar dekat dalam Telegram channel kita. Dah ambil gambar ke tadi? Dah. Okey. Dah ya. Okey, thank you everyone for today. Kita sambung topik 9 dalam tutorial dan lecture next week. Thank you everyone. Sekejap lagi I end the live session. Lepas ni kelas dekat mana? Thank you.
Okay, dah habis kelas. Saya end broadcast ya. Thank you everyone for today. Jumpa next week untuk tutorial topik. Oh, by the way, tutorial 2 dengan tutorial 3 online ya. Bukan face to face. So tak perlu datang ya sebab dah jumpa hari tu. Okay, thank you everyone.